Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin merayu keputusan Mahkamah Rayuan yang memutuskan empat tuduhan rasuah berjumlah RM232.5 juta dihadapinya adalah jelas dan mengarahkan ia dikembalikan semula ke Mahkamah Session untuk tindakan lanjut. Mahkamah Tinggi pada Ogos tahun lalu membebaskan bekas Perdana Menteri itu selepas membenarkan permohonannya untuk membatalkan tuduhan terbabit. Muhyiddin memfailkan notis rayuan itu di Mahkamah Persekutuan semalam untuk merayu keseluruhan keputusan Mahkamah Rayuan pada 28 Februari lalu melalui firma guaman Tetuan Chetan Jetwani and Company. Dalam keputusan Mahkamah Rayuan, panel 3-3 hakim dipengerusikan Datuk Hadharia Syed Ismail membuat keputusan secara sebulat suara membenarkan rayuan pendakwaan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang melepas dan membebaskan Muhyiddin. Turut bersidang Hakim Datuk Azmi Arifin dan Datuk S.M. Komati Supya. Panel itu berkata, Mahkamah Tinggi terkilaf daripada segi undang-undang apabila memutuskan empat pertuduhan berkenaan tidak mendedahkan sebarang kesalahan Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN. Mengenai isu dibangkitkan oleh perayu, pendakwaan bahawa pertuduhan itu tidak cacat, panel itu berkata ia menerima hujahan pihak berkenaan dan berpandangan bahawa empat pertuduhan terbabit adalah jelas. Sehubungan itu, panel itu berkata tiada keperluan bagi pendakwaan untuk menyatakan cara atau memberikan butiran lanjut bagaimana kesalahan itu dilakukan. Muhyiddin juga merayu keputusan panel yang memutuskan Bersatu, sebuah pertubuhan politik di bawah takrifan bersekutu seperti yang diiktirafkan mengikut Seksyen 3 Akta SPRM. Panel bersetuju dengan hujahan pendakwaan bahawa pertubuhan itu termasuk dalam definisi organisasi di bawah Seksyen sama dan mendapati tiada merit dalam hujahan responden Muhyiddin bahawa oleh kerana pertuduhan tidak disebut dalam Seksyen itu, ia tidak boleh dimasukkan dalam definisi bersekutu. Panel itu berkata ia berpandangan pengertian biasa pertubuhan ialah kumpulan yang dibentuk untuk tujuan tertentu dan oleh itu ia termasuk dalam definisi organisasi. Pada 15 Ogos tahun lalu, Mahkamah Tinggi membebaskan Muhyiddin atas empat tuduhan menggunakan kedudukannya untuk rasuah RM232.5 juta bagi Bersatu. Hakim Datuk Muhammad Jamil Husin membuat keputusan berkenaan selepas membenarkan permohonan Muhyiddin untuk membatalkan tuduhan terbabit. Ia susulan empat pertuduhan itu didakwa tidak mendedahkan kesalahan mengikut Seksyen 23-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Muhyiddin memfailkan notis usul untuk membatalkan tuduhan berkenaan pada 18 April tahun lalu
dengan memohon supaya dilepas dan dibebaskan daripada keempat-empat pertuduhan dikenakan terhadapnya pada 10 Mac 2023. Melalui afidavit sokongan difailkan bersama notis usul itu, Muhyiddin mendakwa empat tuduhan itu adalah cacat dan tidak sah di sisi undang-undang kerana bercanggah Seksyen 152 Kanun Acara Jenayah. Muhyiddin, 77, ketika menjadi Perdana Menteri ke-8 didakwa di Mahkamah Seksyen kerana menggunakan kedudukan untuk suapan RM232.5 juta daripada tiga syarikat yaitu Bukhari Equity Sendirian Berhad, Nepturi Sendirian Berhad, dan Mamfor Sendirian Berhad serta Datuk Azman Yusuf Bagi Bersatu. Beliau dituduh melakukan perbuatan itu di Pejabat Perdana Menteri, Bangunan Perdana Putra, Putrajaya di antara 1 Mac 2020 dan 20 Ogos 2021. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin merayu keputusan Mahkamah Rayuan yang memutuskan empat tuduhan rasuah berjumlah RM232.5 juta dihadapinya adalah jelas dan mengarahkan ia dikembalikan semula ke Mahkamah Seksyen untuk tindakan lanjut. Mahkamah Tinggi pada Ogos tahun lalu membebaskan bekas Perdana Menteri itu selepas membenarkan permohonannya untuk membatalkan tuduhan terbabit. Muhyiddin memfailkan notis rayuan itu di Mahkamah Persekutuan semalam untuk merayu keseluruhan keputusan Mahkamah Rayuan pada 28 Februari lalu melalui firma Guaman Tetuan Chetan Jetwani and Company. Dalam keputusan Mahkamah Rayuan, panel 3-3 hakim dipengerusikan Datuk Had Haria Syed Ismail membuat keputusan secara sebulat suara membenarkan rayuan pendakwaan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang melepas dan membebaskan Muhyiddin. Turut bersidang Hakim Datuk Azmi Arifin dan Datuk S.M. Komati Supya. Panel itu berkata, Mahkamah Tinggi terkilaf daripada segi undang-undang apabila memutuskan empat pertuduhan berkenaan tidak mendedahkan sebarang kesalahan Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN. Mengenai isu dibangkitkan oleh perayu, pendakwaan bahawa pertuduhan itu tidak cacat, panel itu berkata ia menerima hujahan pihak berkenaan dan berpandangan bahawa empat pertuduhan terbabit adalah jelas. Sehubungan itu, panel itu berkata tiada keperluan bagi pendakwaan untuk menyatakan cara atau memberikan butiran lanjut bagaimana kesalahan itu dilakukan. Muhyiddin juga merayu keputusan panel yang memutuskan Bersatu sebuah pertubuhan politik di bawah takrifan bersekutu seperti yang diiktirafkan mengikut Seksyen 3 Akta SPRM. Panel bersetuju dengan hujahan pendakwaan bahawa pertubuhan itu termasuk dalam definisi organisasi di bawah Seksyen sama dan mendapati tiada merit dalam hujahan responden Muhyiddin bahawa oleh kerana pertuduhan tidak disebut dalam Seksyen itu, ia tidak boleh dimasukkan dalam definisi bersekutu. Panel itu berkata ia berpandangan pengertian biasa pertubuhan ialah kumpulan yang dibentuk untuk tujuan tertentu dan oleh itu ia termasuk dalam definisi organisasi. Pada 15 Ogos tahun lalu, Mahkamah Tinggi membebaskan Muhyiddin atas empat tuduhan menggunakan kedudukannya untuk rasuah RM232.5 juta bagi Bersatu. Hakim Datuk Muhammad Jamil Husin membuat keputusan berkenaan
selepas membenarkan permohonan Muhyiddin untuk membatalkan tuduhan terbabit. Ia susulan empat pertuduhan itu didakwa tidak mendedahkan kesalahan mengikut Seksyen 23-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Muhyiddin memfailkan notis usul untuk membatalkan tuduhan berkenaan pada 18 April tahun lalu dengan memohon supaya dilepas dan dibebaskan daripada keempat-empat pertuduhan dikenakan terhadapnya pada 10 Mac 2023. Melalui afidavit sokongan difailkan bersama notis usul itu, Muhyiddin mendakwa empat tuduhan itu adalah cacat dan tidak sah di sisi undang-undang kerana bercanggah Seksyen 152 Kanun Acara Jenayah. Muhyiddin, 77, ketika menjadi Perdana Menteri ke-8 didakwa di Mahkamah Seksyen kerana menggunakan kedudukan untuk suapan RM232.5 juta daripada tiga syarikat iaitu Bukhari Equity Sendirian Berhad, Nepturis Sendirian Berhad dan Mamfor Sendirian Berhad serta Datuk Azman Yusuf Bagi Bersatu. Beliau dituduh melakukan perbuatan itu di Pejabat Perdana Menteri, Bangunan Perdana Putra, Putrajaya di antara 1 Mac 2020 dan 20 Ogos 2021.